اللهم انت ربي لا اله الا انت خلقتني وانا عبدك وانا على عهدك ووعدك ما استطعت اعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبو بذنبي فاغفر لي فاغفر لي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت Ya Allah engkau Tuhan ku tiada Tuhan selain engkau Engkau ciptakan aku dan aku hambamu Dan aku berada dalam janjimu menurut kemampuanku Aku berlindung denganmu Daripada kejahatan yang kulakukan Aku sedari ni'matmu kepadaku Dan ku sedari akan dosa-dosaku Ampuni aku Ampuni aku Ampuni aku kerana sesungguhnya Tiada yang dapat mengampunkan dosa Kecuali engkau Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta خلقتني وانا عبدك وانا على عهدك ووعدك ما استطعت اعوذ بك من شر ما صنعت ابوء لك بنعمتك علي وابوء بذنبي فاغفر لي فاغفر لي فانه لا يغفر الذنوب الا انت Ya Allah Engkau tuhanku tiada tuhan selain Engkau. Engkau ciptakan aku dan aku hambamu. Dan aku berada dalam janjiMu menurut kemampuanku. Aku berlindung dengan بسم الله الرحمن الرحيم. قال فمن ربكما يا موسى؟ قال ربنا الذي اعطى كل شيء خلقه ثم هدى. قال فما بال القرون الاولى؟ قال علمها عند ربي في كتاب لا يضل, رب لا يضل ربي ولا ينسى. الذي جعل لكم الارض مهدا وسلك وسلك لكم فيها سبلا وانزل من السماء ماء فاخرجنا به ازواجا من نبات شتى كلوا وارعوا انعامكم ان في ذلك لايات لاولي النهى منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى ولقد أريناه آياتنا كلها فكذب وأبى قال أجئتنا لتخرجنا من أرضنا بسحرك يا موسى فلنأتينك بسحر مثله فاجعل بيننا وبينك فَجَعَلْ بَيْنَنَا وَبَيْنَكَ مَوْعِدًا la نُخْلِفُهُ نَحْنُ وَلَا أَنْتَ مَكَانًا سُوَى قَالَ مَوْعِدُكُمْ يَوْمُ الزِّينَةِ وَأَنْ يُحْشَرُ النَّاسُ ذُهَى Sadakallahul Azim Setelah mereka menyampaikan perintah Allah itu, Fir'aun berkata, jika demikian, siapakah Tuhan kamu, wahai Musa? Nabi Musa menjawab, Tuhan kami ialah yang telah memberikan kepada tiap-tiap sesuatu. Kejadian tabiinnya yang sesuai dengannya. Kemudian ia memberi petunjuk kepadanya akan cara menggunakannya. Fir'aun bertanya lagi. Jika demikian bagaimana pula keadaan kaum-kaum yang telah lalu? Nabi Musa menjawab pengetahuan mengenainya ada di sisi Tuhanku tertulis dalam sebuah kitab Tuhanku tidak pernah keliru dan ia juga tidak pernah lupa Ialah Tuhan yang telah menjadikan bumi bagi kamu sebagai hamparan dan ia telah mengad mengadakan bagi kamu padanya jalan lalu lalang dan ia juga telah menurunkan hujan dari langit maka kami keluarkan dengannya berjenis-jenis tanaman dan buah-buahan yang berlain-lain keadaannya makanlah kamu daripadanya dan berilah makan binatang-binatang ternak kamu sesungguhnya semua itu mengandungi tanda-tanda yang membuktikan kemurahan Allah bagi orang-orang yang berakal fikiran dari bumilah kami ciptakan kamu dan ke dalamnya kami akan mengembalikan kamu dan daripadanya pula kami akan mengeluarkan kamu sekali lagi dan demi sesungguhnya kami telah tunjukkan kepada Firaun segala tanda-tanda yang membuktikan kekuasaan kami dalam pada itu ia mendustakannya dan enggan beriman Firaun berkata patutkah engkau datang kepada kami untuk mengeluarkan kami dari negeri kami dengan sihirmu wahai Musa. Kalau demikian sesungguhnya kami juga akan bawakan kepada kamu sihir yang seperti itu untuk melawan. Maka tentulah suatu maka tentukanlah suatu tempoh pertunangan antara kami denganmu yang kita bersama tidak akan memungkirinya. Di suatu tempat yang sesuai bagi kedua belah pihak. Nabi Musa menjawab, Tempoh yang ku tetapkan untuk kamu itu ialah hari perayaan. Dan lah orang ramai berhimpun pada waktu duha. Maka Fir'aun pun berangkat dari madis itu. Lalu ia mengumpulkan ahli-ahli sihir untuk menjalankan tipu dayanya kemudian ia datang ke tempat perlawanan. Masih lagi kita berada pada penafsiran surah Taha. Surah yang ke-20 pada juzuk yang ke-16 permulaan ayat 49 sehingga ayat 59 ayat-ayat yang kita bacakan ini masih lagi menceritakan kisah Nabi Allah Musa berdialog dengan Firaun perkara yang bersangkutan dengan rububiyah yakni ketuhanan kerana Firaun yang disebut oleh Allah Subhanahu Wa Taala sebagai sombong dan melampau yang telah mengaku menjadi tuhan di samping menzalimi Bani Israel. Demi mempertahankan kekuasaannya. Serta kejahatan-kejahatan lain yang dilakukan oleh Fir'aun. Maka Allah memerintahkan Musa dan Harun alaihi masalah. Mendatangi Fir'aun dan mengajar kepada keduanya bagaimana cara berdialog. Sebagaimana kita tafsirkan semalam. Dialog yang diajar oleh Allah, skrip yang diajar oleh Allah dengan menggunakan tutur kata yang baik, tutur kata yang lembut, so Firaun lebih terbuka untuk mendengar penerangan dan penjelasan. Kerana sifat orang berkuasa. Dan bagaimana Nabi Allah Musa dan Harun mengadu kepada Allah ketakutan mereka menghadapi Firaun yang jahat ini. Maka Allah memberi jaminan bagaimana pemeliharaan Allah kepada kedua-duanya bahawa kejahatan Fir'aun tidak akan sampai pada mereka. Yang ini tidak mengenai mereka. Dan Allah mengajar kepada Nabi Musa dan Harun. Waktu mula bertemu dengan Fir'aun berdialog dan berkata kepadanya, kami ialah Rasul Tuhanmu. Maka lepaskanlah Bani Israel yang telah kamu seksa, yang telah kamu zalimi itu. Dan katakan kepadanya bahawa kami bawa bukti-bukti bahawa kami ialah Rasul. Ia ni mu'jizat. Maka tunjuk kepadanya. Dan beritahu kepadanya yang selamat yang ikut petunjuk. Dan siapa yang tidak mengikut petunjuk akan diazab oleh Allah SWT. Maka Musa dan Harun telah menceritakan ataupun telah menyampaikan apa yang Allah Taala perintahkan. Kemudian Allah menceritakan dan merakamkan dialog yang berikutnya. Apa lagi yang Nabi Allah Musa disuruh berkata. Di mana Allah menceritakan dengan firman-Nya, "Qala faman rabbukum ya Musa?" Ketika mana Firaun dengar kata-kata Musa dan Harun dan telah melihat tanda-tanda kenabian, kerasulan dan mukjizat dan telah mendengar ancaman serta khabar gembira. Kegembiraan bagi orang ikut petunjuk dan ancaman bagi orang yang engkau dan yang berpaling daripada kebenaran. Maka Firaun nak tahu tuhan tu siapa? Kerani ini persoalan utama yang Firaun sebarkan kepada rakyatnya bahawa dia tuhan. Maka Firaun nak tahu tuhan dia macam mana? Tuhan Musa, Tuhan Harun macam mana? Oleh kerana Firaun tidak mengakui Tuhan Harun dan Musa dan tidak mengakui Tuhan. Maka Firaun berkata, qala kata Firaun Faman rabbukum Tuhan kamu berdua siapa? Tanpa menyebut Tuhan kita tu siapa? Sebab Fir'aun sendiri tak mengaku Tuhan. Tak mengaku Allah itu Tuhan. Dia mengaku dirinya Tuhan. Sebab itu dia menisbahkan Tuhan itu cuma pada Musa dan Harun. Sebab dia tak memperakui ini. Kerana itu Fir'aun kata, Fama Rabbukumah, siapa Tuhan kamu? Harun, wahai Musa. Rabbukumah merujuk kepada Harun dan Musa. Tapi pada ayat berikutnya Firaun kata, "Ya Musa, wahai Musa. Siapa Tuhan kamu berdua, wahai Musa?" Berdua merujuk kepada Musa dan Harun yang sedang menghadap Firaun. Tetapi dipanggil Nabi Musa kerana Firaun tahu Musa lah yang ketuanya. Manakala Harun mengikuti Musa. Maka dia seru nama ketua, Musa. Siapa Tuhan keduamu, wahai Musa? Siapa Tuhan dua-dua kamu yang datang menghadap aku ini? Maka Musa menjawab, Qala Rabbuna Tuhan kita. Musa tak kata Tuhan aku. Dan Musa juga tidak berkata Tuhanmu, wahai Fir'aun. Tapi berkata Tuhan kita semua. Untuk menunjukkan bahawa sebagaimana dia Tuhanku. Dia Tuhan kepada Harun. Dia juga Tuhan padamu. Dan dia Tuhan kepada semua kita manusia. Kali itu Nabi Allah Musa berkata, Rabbuna alladhi Tuhanku, Tuhan kami, Tuhan kita, allazi ataa yang telah memberikan kullasyaiin khalqahu summa hada. Telah memberikan setiap apa yang diciptakannya fungsi-fungsi setiap penciptaannya. Artinya di sini Nabi Allah Musa sebut satu benda yang kalau sekiranya Nabi Allah Musa kata Tuhanku yang ada kuasa. Yang ada tentera Fir'aun dengan cepat akan kata saya pun ada kuasa, saya ada tentu. Tapi dia sebut satu benda yang Fir'aun pun angkat tangan selenda. Kerana dia tak buat apa-apa. Tuhanku ialah yang memberikan setiap satu ciptaan itu fungsi segala yang segala yang ada pada dirinya. Allah jadikan tangan fungsinya untuk mengambil. Allah jadikan kaki fungsinya untuk melangkah dan bergerak. Allah jadikan mata fungsinya melihat. Telinga fungsinya mendengar. Nabi Allah Musa menyebut tentang setiap ciptaan tadi Allah Ta'ala dah sesuaikan fungsinya. Ini Allah jadikan lelaki fungsinya apa, perempuan fungsinya apa. Binatang fungsinya apa, tumbuhan fungsinya apa. Makilah Tuhanku yang telah menjadikan setiap ciptaannya itu mengetahui macam mana dia nak berfungsi. Tentang kita kalau buat robot ke kita buat kereta misalnya maka seorang kena gerakkan fungsi dia ok ini wiper kadang-kadang dah 10 tahun kita ada kereta banyak lagi fungsi kita tak tahu ada benda fungsi-fungsi kita tak tahu apa tujuan dia misalnya tapi Allah waktu ciptakan manusia kita ni diciptakan dari bayi lihat kita dah tahu fungsi kita makan kat mana tangan kita bergerak kaki kita bergerak kaki ni nak berjalan tangan ni mula nak mengambil ini yang Allah jadikan setiap benda berfungsi ini menunjukkan kekuasaannya Akhirnya orang lelaki dia fungsinya dia cenderung kepada wanita. Wanita cenderung kepada lelaki. Fungsinya akhirnya mereka beranak pinak fungsinya. Akhirnya kita tahu apa yang akal kita ini untuk menyesuaikan keperluan kita makan, minum, tempat tidur, pekerjaan, Allah tunjukkan fungsinya. Sehingga kita mengetahuinya sehingga kita dapat hidup dengan baik. Inilah dia Allah kata Nabi Musa yang menciptakan, yang memberikan setiap ciptaannya dan mengetahui setiap fungsinya. Allah jadikan lebah. Allah dah tahu, Allah dah ajar lebah tu bagaimana dia nak buat madu. Tak perlu lebah tu masuk universiti cara nak buat madu. Dia ajarkan fungsinya. Macam mana nak cari bunga? Bunga jenis apa? Macam mana nak buat sarap? Artinya Allah dah jadikan setiap makhluk, dia dah tahu fungsi dia buat apa. Allah dah jadikan lalat, nyamuk, dah tahu fungsinya apa. Allah jadikan binatang-binatang, lah Allah ilhamkan kepada setiap binatang ini, apa fungsinya? Yang patut berenang kat sungai, kat sungailah. Yang kat laut, kat lautlah. Yang patut terbang, terbanglah. Yang patut makan buah ni, makan benda ni. Semua mengerti fungsi. Maka inilah Allah. Yang menjadikan Fir'aun tak mampu untuk berkata dia, mampu melakukannya. Fir'aun tak boleh menjadikan sesuatu itu berfungsi untuk apa yang dia nak. Kata Fir'aun, waktu nak menolak, dia tak nak fikir apa yang Musa cakap. Dia cuma berfikir macam mana nak kalahkan Musa. Dia bila kita berdialog dengan orang. Kalau kita dialog nak cari kebenaran, kita akan berfikir hujah orang beri pada kita. Sebab kita nak tahu kebenaran. Tapi kalau kita memang berhujah nak menang, kita tak akan fikir hujahnya, kita fikir hujah apa yang boleh kita kalahkan dia. Sebab itu hujah orang yang kita tak nak dengar ni, dia lalu macam tu je. Sebab bukan niat kita nak tahu kebenaran. Oleh kerana Fir'aun dia bukan nak tahu kebenaran. Walaupun Musa dah beritahu aku ini Rasul dan ditunjuk mukjizat, ditunjuk segala ayat-ayat yang membenarkan kerasulannya. Kemudian disebut Tuhan aku siapa, Tuhan kamu siapa, Tuhan kita siapa. Dengan sifat yang sempurna. Fir'aun sepatutnya dengan hujah itu dia dah berfikir betul lah aku tak mampu buat macam tu. Tapi Fir'aun cuba twist cari satu perkara yang boleh melemahkan Musa. Maka apa kata Fir'aun? Qala fa ma qurun ula. Habis kalau begitu, umat-umat dulu macam mana yang semua berhala tu? Kamu diutuskan zaman aku. Yelah. Kamu diutuskan, kamu beritahu Tuhan kita ni sekian-sekian. Habis orang dulu-dulu macam mana yang semua berhala dah mati kadang semua berhala? Macam mana? Macam mana keadaan mereka? Lalu Musa menjawab, qala ilmuha tentang umat dulu. Wa ima yang mati sembah berhala ke, yang mati sembah Firaun dulu ke? Ilmu tentang mereka indah Rabbi, Tuhan aku mengetahui. Fi kitab Allah dah catat pada catatannya. La yadhillu Rabbi, Tuhan aku tidak pernah keliru, wala yang sah dan tidak pernah lupa. Artinya bila Nabi Allah Musa mengajak Firaun beriman pada Allah, menyembah Allah dan menyebut sifat Allah yang tidak akan menyamai sifat makhluk. Maka Fir'aun cuba tanya, cuba untuk mengelakkan kebenaran itu untuk diterimanya. Habis umat-umat dulu macam mana? Orang dulu. Yang mati semua berhala itu macam mana dia? Maka Musa pun jawab, dia, mereka semua, ilmunya, keputusannya di sisi Allah. Terpulang pada Allah. Allah dah catat semua. Allah tahu berlaku. Dia catat dalam kitab. Sama ada Allah nak hukum ke Allah nak apa itu hal Allah. Tapi kita cerita sekarang. Yang sekarang kamu. Maka ini mendiamkan surau. Um. Ya yang dulu urusan Allah. Yang sekarang kita cerita sekarang. Maka kata Nabi Allah Musa bila melihat Fir'aun um terdiam bila dia kata ilmu itu urusan Allah lalu Nabi Allah Musa menyebut tiga hujah ketuhanan yang lain Hujah pertama tadi, hujah yang mula-mula sekali intro ataupun mukaddimah ialah Allah yang menjadikan setiap makhluk berfungsi. Mengilhamkan bagaimana fungsinya. Maka hujah Nabi Allah Musa yang kedua mengandungi tiga, di dalamnya ada tiga hujah ataupun tiga perkara yang perlu dilihat oleh Fir'aun. Kata Musa, Alladhi ja'ala lakumul awdha mahda. Dia Tuhan yang menjadikan bumi ini terhampar. Ini Tuhanku yang kamu tanya tadi, siapa Tuhanmu? Dia Tuhan yang menjadikan bumi terhampar. Wasalakalakum fiha subula dan menjadikan memudahkan pergerakan kamu pada bumi yang penuh yang dihampar ini jalan-jalannya sendiri. Allah jadikan dunia ni, tuan-tuan yang hari ni kita tengok ada jalan raya. Dulu sebelum ada jalan raya, dia orang ada jalan tak? Ada. Sebagaimana kita tengok laut hari ni, laut. Tuan-tuan nampak kat laut tu ada jalan ni. Ada jalan dia. Kalau hari ni orang pakai GPS dan sebagainya. Dulu lagi orang dah tahu jalan laut. Sebagaimana orang tahu jalan udaranya ni. tengok kapal terbang yang terbang atas udara. Dia bukan ikut dang dia terbang. Walaupun nampak dia terbuka macam tu. Dia ada laluan dia. Dia ada laluan genap 36,000 ribu kaki. Ini 35 35,000 kaki. Genap dan ganjil itu berkait dengan pergi ataupun balik. Dia bukan saya saja nak naik 36 ribu kaki. Saja saya naik 35,000 ribu kaki. Dia ada signalnya. Pukul berapa dia perlu bergerak? Dia bukan suka-suka nak bergerak pukul 8. Kerana trafik tu disusun begitu. Ada jalan dia. Hatta kalau orang ada private jet pun dia tak boleh suka-suka. Ni private jet suka saya nak terbang ambil Tak boleh. Dia minta kebenaran menara dulu. Bila nak terbang. Dan sekali-kali dia nak turun untuk berapa ribu kaki dia kena maklumkan dia nak turun. Dia tak boleh suka-suka dia turun. Sebab dia jalan dia. Yang tadi susun. Tentang semua benda ini Allah ilhamkan pada manusia. Supaya tidak bertembung di udara, tak bertembung di laut, tak bertembung di daratan. Tak. tak bertembung di hutan. Harimau adalah laluang dia. Singa adalah laluang dia. Semua adalah laluang dia. Semua Allah jadikan. Adalah manusia pun adalah laluang dia. Kita dulu zaman hutan. Zaman berdenai dan zaman ber -ber bergunung. Zaman kita katakan berlembah. Allah dah ilhamkan manusia ni jalan dia. Maka manusia lalu jalan yang gajah tak lalu. Harimau tak lalu. Binatang ni tak lalu maka selamat. Gajah pun sama dia di laluan dia. Singgit tak bertembung. Ya kalau pun berlaku sekali-sekala tidak menolak kemuliaan ataupun kekuasaan Allah yang menjadikan stiaknya di jalan. Mungkin kadang-kadang bertembung untuk menunjukkan takdir Allah. Eh di laut pun bertembung ada, di udara pun bertembung, di hutang pun bertembung, tapi kebiasaannya tidak. Sungai ada laluan dia, laut ada laluan dia. Bukan bila berlaku banjir ada laluan air dia. Bukan banjir ikut ni tak. Dia pun ada laluan banjir. Mana nak lalu. Tempat mana yang banjir. Tempat mana yang tak banjir. Maka ini antara kuasa Allah. Allah menjadikan setiap perkara itu ada jalan. Sama jalan kita nak lalui. Sehinggalah kepada yang kita sebut jalan penyelesaian. Tiap masalah pun ada Allah dah buat jalan dia. Masalah kamu kat sini, jalan ni ke sini. Kemudian ke yang ketiga. Wa anzala minas sama ima'a. Dan Tuhan kami, Tuhan kita. Dia lah yang menurunkan daripada langit itu hujan. Fa akhrajna bihi kerana sebab hujan tadi keluar daripada bumi yang ditimpa hujan azwajin min nabatin keluar pelbagai bentuk tumbuhan. Baik disebut tadi nikmat yang berkait di bumi. Kemudian nikmat yang berkait di langit yang juga untuk memakmurkan bumi. Bumi sebagai hamparan satu. Dijadikan bagi bumi laluan, jalan-jalan. Dua. Diturunkan hujan dari langit untuk menyuburkan bumi lalu tumbuh-tumbuhan yang pelbagai. Yang tumbuh ini kata Allah. Kulu war'a'u an'amakum. Makanlah sebahagian tumbuhan-tumbuhan tadi. War'a'u an'amakum dan berikan makanan pada binatang-binatang binatang, binatang ternakan kamu. Ada jenis tumbuhan, ada jenis buahan untuk kita manusia. Ada jenis tanaman, ada jenis buahan untuk binatang untuk binatang ternakkan kita. Dah Allah buat. Ni lembu, kambing, ha, ni dia makan rupu. Ah ha, kita makan duriak. Sangkit. Kita makan buah tu, buah ni. Ni binatang ni makan benda ni. Binatang ni, manusia ni makan ni. Erti semuanya itu Allah Ta'ala susut. Kata Allah. Kemudian kata Allah. Inna fi dhalika la ayatin li'ulin Ini cukup menjadi tanda tentang keesaan Allah kekuasaannya bagi setiap orang yang ada akal. Nuha ni akal. Uli nuha uli yang mempunyai nuha akal. Dia orang ada akal Nabi Allah Musa sesudah dia menunjuk mukjizat untuk tunjukkan bahawa dia rasul. Tetapi semua mukjizat ini tak berguna kalau akal tak Nabi. Sebab itu para Nabi lebih banyak berhujah yang menjadikan akal itu tunduk pada kebenaran bukan memperlihatkan mukjizat yang menghairankan mata dan pandangan. Nabi SAW mereka tak cenderung nak tunjuk mukjizat untuk menghairankan pandangan dan menjadi ke ketakjuban. Bukan begitu tujuan para Nabi SAW. Sebab kita manusia, fungsi paling hebat dalam diri kita akal. Kalau dengan akal kita berfikirlah kita jadi baik, kita jadi pemuas, jadi penyayang. Maka dengan akal juga kita jadi penjahat, penyamun dan perompak. Dengan akal tadilah kita makmurkan dunia. Dan mengindahkannya. Dan dengan akal juga kita merosakkan dunia. Itu yang jadi besar, masalah besar. Kalau pemimpin tadi digunakan untuk berperang sesama mereka, maka hancur dunia. Kalau so, dia berfikir sebaliknya, maka makmur dunia. Kita pun tiap-tiap hari dalam tindakan kita. Apa yang mempengaruhi tindakan kita? apa yang apa apa yang kita lihat lalu menakjubkan atau akal kita yang kita lorongkan untuk berfikir Bukan masalah kita ataupun orang lain akal kerana nikmat paling besar dalam diri manusia yang Allah berikan akal sebab itu pada Nabi SAW mereka tidak cenderung untuk tunjuk mujizat tu tidak cenderung tapi oleh kerana mereka didustakan mereka perlu tahu beritahu kebenaran dimah kebenaran maka dia bawa mujizat tetapi bukan semua keadaan mereka bawa apa yang diminta oleh para penentang. Kadang-kadang golongan ini, ha, kalau betul rasul buat macam ni pula, buat macam ni pula. Tak akal kamu kat mana untuk fikir kau benar? Akal. Tak cukupkah akal kamu tengok berhala ni bukan Tuhan? Patung ni bukan Tuhan? Fikir di situ. Tapi kadang-kadang mereka nak tolak kebenaran. Mereka minta benda-benda yang menjadi kedahsyatan, kehairanan. Mereka minta itu dan ini. Tapi Nabi Allah Musa, dia bukan tiap kali Firaun tak percaya, lompat apa ni lontarkan eh, dia punya tongkat. Tiap kali Firaun tak percaya, ni ni, ha tongkat, ha tongkat. Tidak. Dia bercakap dengan Firaun. Maka dia menyebut bukti-bukti kekuasaan Allah bukan melalui mukjizat tongkat atau cahaya tangannya. Tapi lebih kepada mukjizat yang datang daripada akal fikiran untuk melihat kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala yang menciptakan. Sebab keimanan ini diimani, di, diperolehi, didapati kebenarannya oleh akal. Bukan mata. Mata ni cuma alat. Telinga ni cuma alat. Akal yang akan menentukan. Saya nak terima atau tak nak terima. Itu kadang-kadang kita dah tengok hebat, telinga pun tahu hebat. Tapi kita tak nak, kita pun tak beli. Kita nak beli yang ni juga. Walaupun orang kata ni bagus, mata pun ni bagus. Tak, saya kata saya memang aku ini bagus. Tapi saya nak pilih yang ni juga. Akal kita yang tentukanlah sekali. Semua benda. Oleh sebab itu para Nabi cenderung untuk bercakap dengan akal manusia. Hatta Allah Ta'ala berikan Al-Quran sebagai mu'jizat. Mu'jizat Al-Quran apa dia? Akal berfikir. Itu disebut tadabbur. Al-Quran diturunkan sebagai mu'jizat teragung ini. Bukan bila pegang Quran lalu bercahaya dunia. Bukan itu. Tetapi bercahaya akal. Bercahaya hati kita. Bila mana kita tadabur. Dengan Al-Quran ini kata Rasulullah. Allah mengangkat satu kaum. Dan dengan sebab Al-Quran ini juga Allah menjatuhkan satu kaum. Inna yarfa'u bihazal kitab akwaman. Wa yadra'u bihal akhari. Allah menjadikan sebab Al-Quran ini terangkat satu kaum. Dan Allah Ta'ala menjadikan sebab Al-Quran ini juga. Kerana mereka meninggalkannya. Dijatuhkan satu kaum. Bila orang Arab ikut Quran, Allah angkat orang Arab. Sehingga mereka lid menguasai dunia. Kemudian orang Arab lalai, maka Allah angkat bangsa lain pula, bangsa Turki. Allah angkat pula bangsa Kurdi. Allah angkat macam-macam bangsa untuk bawa Islam ini. Karena dengan Al-Quran ini siapa yang berpegang, Allah angkat dia. Dan siapa yang meninggalkan Al-Quran, Allah jatuhkan dia. Di dunia dan di akhirat. Kemudian Ketika mana Nabi Allah Musa berhujah dengan hujah-hujah yang memang kelihatan dengan jelas. Lalu Nabi Allah Musa beritahu apa yang sebenar hakikat. Kata Musa AS, Minha khalaqunakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Baik bila Nabi Allah Musa beritahu apa dia kuasa Allah. Siapa dia Allah yang ditanya oleh Fir'aun? Siapa Tuhan kamu berdua ni? Maka Musa menyebut apa yang Allah Ta'ala lakukan. Musa AS menyebut tentang kekuasaan Allah pada bumi ini. Tetapi yang utama sekali bukanlah benda tu. Yang utama sekali ialah kata Nabi Allah Musa dan ini Allah nak beritahu minha khalaqnakum kamu diciptakan daripada tanah. Wa fiha nu'idukum dan kepada tanah kamu dikembalikan wa minha nukhrijukum taratan ukhra dan daripadanya kamu akan dibangkitkan semua. Itu paling penting. Tuan-tuan kita kan lihat paling penting ekonomi. Ekonomi tu kat mana? Tak dunia lah. Biar bumi subur. Biar bisnes perniagaan rancak. Semuanya berkait dengan bumi. Atas bumi. Kita pun hidup atas bumi. Walaupun orang cuba cari planet lain, ini hanya untuk membazir masa dia. Realitinya dah berpuluh tahun, hampir seratus tahun mereka mencari penempatan lain untuk manusia mereka tak jumpa. Dan memang tak ada pun. Kerana Allah hanya menyebut bumi ni tempat duduk manusia. Semenjak Allah ciptakan Adam bukan sebelum itu lagi. Sebelum Allah ciptakan Adam, Allah dah beritahu bumi tempat makhluk yang aku ciptakan ini. Baik namanya manusia atau jin. Atau dengan bahasa mudah golongan mukallafun. Yang ditaklifkan dengan hukum syariat. Manusia habis bilion nak cari tempat baru untuk berpindah dari dunia. Ada yang bercita-cita nak mati di planet Marikh. Ada yang bercita-cita nak cari satu tempat lain. Ini semua kebodohan-kebodohan yang mereka tidak memperakuinya. Kelak mereka akan akui tak ada tempat lain untuk hidup. Sebagaimana mereka terpaksa mengakui hidup ini berakhir dengan mati. Walaupun mereka cipta macam-macam ubat untuk panjang umur. Akhirnya mereka akui setiap yang hidup akan mati. Dan demikian juga tak, tak ada tempat duduk kepada manusia di dunia ini. Tempat duduk lain pada manusia selain dunia ini. Tapi dunia ini sebenarnya apa? Ia bukan isu pokok-pokok apa yang tumbuh. Air apa yang ada. Sumber apa yang ada. Bukan. Isunya ialah kita akan mati dan ditanam di bumi ini. Kemudian dari bumi ini kita akan dibangkitkan. Kita dicipta dari bumi ini. Dari tanah kita dicipta dan kembali ke dalam tanah dan kemudian bangkit semula untuk dipertanggungjawabkan tentang perhambaan kita pada Allah. Itu paling penting sekali. Yang ketika Fir'aun nak tahu nak kenal Tuhan melalui kejadian ciptaan maka yang paling utama ialah kamu akan mati kamu asal dari tanah Hai Fir'aun dan semua orang dari tanah kembali ke tanah nanti semua masuk kubur semua masuk kubur. Dan dari kubur dia akan dibangkitkan balik. Dan akan dipersoalkan tentang perhambaannya pada Allah. Maka sebab itulah soal yang akan ditanya pada di kubur siapa Tuhanmu? Sebagaimana Fir'aun tanya Musa, siapa Tuhanmu? Maka kelak semua manusia akan ditanya, siapa Tuhanmu? Siapa Tuhanmu? Yang selama ini kamu tidak pernah mempedulikannya, tanggungjawab dan perintah Allah Ta'ala. Sebab itu Allah Ta'ala sebut ketika mana cerita tentang fungsi bumi, bagaimana subuh dan makmur, bukan itu keutamaannya. Keutamaan yang kamu kena tahu ialah kamu akan mati masuk dalam kubur. Dari bumi yang kamu harapkan segala kesuburan dan segala kekayaan yang sebenarnya lebih kamu harapkan nanti ialah kekayaan amal soleh. Hari ini kita mengharapkan bumi kita boleh memberikan kepada kita segala hiburan dan kekayaan. Itu yang kita harapkan. Kita beli rumah, kita beli tanah. Mengharapkan sesuatu yang mengembirakan kita. Kita pergi melancong sana, kita pergi melancong sini. Melancong kat mana? Atas bumi juga. Untuk mengembirakan kita. Untuk menjadikan kita senang hati dan menjadikan kita kaya, untuk menjadikan kita dapat segalanya. Kita lupa segala-galanya ialah pada nilai kita bila kita kembali dalam kubur. Itu segala-galanya. Apakah kita menjadi golongan asadah yang bahagia ataupun golongan yang disebut asyakak as yang celaka. Maka waktu itu kita tak nampak lagi nilai kekayaan dunia dan kenikmatan serta hiburannya. Lebih kepada amal soleh apa yang kita sediakan waktu kita kembali dalam kubur dan waktu mana kita dibangkitkan. Maka di sini bagaimana Allah Ta'ala menjuruh manusia berfikir. Bukan Fir'aun juga berfikir. Bukan duk cerita tanda-tanda yang atas dunia ni yang untuk kamu menikmatinya. Ada yang lebih utama daripada itu untuk kamu muhasabah amalan kamu. Kemudian kata Allah Subhanahu Wa Ta'ala, "Wa laqad araynahu ayatina kullaha fakazzaba wa aba." Sesungguhnya kami telah tunjukkan melalui Musa dan Harun segala ayat-ayat yang dimukjizat sama ada mukjizat hisi yang dapat dilihat oleh mata ataupun mukjizat yang berkait dengan akal untuk mereka berfikir kullaha semuanya fakazzaba wa aba kekal dia mendustakan kekal Allah. Dan Fir'aun tengok semua semilang-semilang tadi. Namun dia kekal tidak mau beriman Dia dah tengok bagaimana tongkat Dia dah tengok bagaimana tangan Musa Dilihat kebelah laut Dia juga lihat bagaimana kemarau panjang Yang tak boleh diselesaikan oleh Fir'aun Yang langsung bertahun lamanya Fir'aun yang mengaku sungan ni itu minik dia Tiba-tiba sungan dia pun kering Sehingga habis pokok-pokok kering Dengan kemarau yang panjang Mana kata Tuhan Ketika itu tembelang Fir'aun itu Pecah Rakyat semua nampak sebab sebelum ini Fir'aun beriaya berkata, aku Tuhan dan Nil mengalir di bawah kaki aku. Yang dengan perintah aku. Tiba-tiba Nil kering. Disebabkan kemarau panjang. Ha, mana yang kata Tuhan. Sila buat sesuatu. Rakyat menunggu dan rakyat melihat. Dan berlaku pula taufan. Sila hentikan taufan. Yang membadai, yang menghancurkan rumah dan tanaman. Fir'aun tak boleh buat apa. Satu persatu Allah tunjuk kelemahan yang Fir'aun mengaku Tuhan. Kita orang bila mengaku gagah, bila ada apa-apa kara, kita akan minta yang mengaku gagah ni lah. Rakyat tunggulah jawapan Fir'aun. Statement daripada Fir'aun. Fir'aun lemah dan tidak mampu buat. Bila datang pula serangan belalang. Sebagai satu mukjizat Nabi Allah Musa. Yang memakan tanam-tanaman. Yang bukan sekadar makan tanaman di ladang, dimakan makanan dalam gedung-gedung simpanan. Fir'aun simpan dalam gedung. Gandum, semua tanaman. Dalam gedung yang berkunci rapat. Ada belalang nanti. Makan segala benda. Yang bukan sekarang makan biji bijirinnya Bukan makan batang-batang sekarang. Habis. Kemudian kalau tuan-tuan tengok yang terkini macam serangan belalang di ladang gandum Amerika Syarikat. Serangan belalang di ladang jagung di Australia. Yang berlaku zaman ni sekarang. Tengok jumlah belalang yang datang. Bilion. Itu yang Allah nak tunjuk yang pernah berlaku dulu lagi hebat. Sehingga habis tanaman. Mesir itu besar. Negara itu besar. Dan kerajaan Fir'aun kerajaan besar. Bayangkan kalau sekiranya dia melibatkan cuma beratus hekar. Maka Fir'aun masih boleh berbangga dengan banyak lagi kebun dia. dia. Ladang-ladang lain. Stok-stok lain. Ini Fir'aun hebat. Tengok belalang yang memakan tanam-tanaman. Dan demikian juga melihat Al-Qumar. Al-Qumar itu kutu. Kutu yang duduk dekat tilam. pepijat, Yang isap darah. Yang jadi tak selesa tidur, jadi gatal. Ini koma. Dan demikian juga dofal tu. Semua ni Fir'aun selain dia angkat tangan tak mampu buat apa. Katok, katok. Bayangkan katok ni tuan-tuan. Kita nampak biasa je. Tapi dia ramai geli kita. Ni kalau ada katok melompat saya. Kau pakat melompat semua kita ni. Pakat ikut dia belakang. Dia melompat, kita pakat melompat. Bayangkan bila katak tadi penuh dalam rumah, dalam bilik air, di meja makan, di tengah makan penuh katak. Nampak. Bukan katak tiga, empat ekor. Artinya jutaan katak. Sebagaimana jutaan belalang. Tentu katak menggelikan. Satu mukjizat Nabi Allah Musa. Dan katak ni salah seorang, salah satu daripada tentera Allah. Sebab itu dalam Islam kita haram bunuh katak. Sebab katak bunyinya itu tasbih. Fa'inna nakihaha tasbihun bunyi ong-ong dia itu tasbih. Dia bertasbih kepada Allah SWT. Sebab itu haram kita makan katak. Tak boleh makan katak. Bukan tak boleh bunuh katak. Nampak katak Allah macam tu je. Tak boleh. Dia antara keajaiban. Dan Allah Ta'ala juga cerita tentang Adam. Mujizat Nabi Musa Adam itu darah yang menjadikan semua air minuman, sumber minuman bangsa Kipti, bangsa Fir'aun bertukar menjadi warna merah darah. Bukan sekadar warna je merah. Kalau warna je merah sedap juga isi tak. Warna dan bau. Baunya seperti darah. Hanyir. Dan warnanya merah. Kalau setakat warna merah bertukar macam darah, kita pun okey boleh minum. Banyak mana air, air warna merah kita minum. Tapi dengan baunya sekali. Akhirnya mereka tidak boleh minum air melainkan ada Bani Israel sebelah mereka. Kerana cawan atau gelas yang dipenuhi air bila mereka pegang jadi darah. Bila dipegang oleh Bani Israel jadi air. Itu mukjizat. Kalau dipegang oleh Bani Israel, Israel tak jadi apa-apa, dia akan sebut mukjizat. Ini yang Allah sebut ayatina, mukjizat kami. Bila berada di tangan Bani Israel jadi air yang jernih yang boleh diminum. Berada di tangan bangsa Fir'aun atau Kibati tak boleh minum. Akhirnya mereka paksa meminta pertolongan Bani Israel untuk menyuapkan mereka air itu. Untuk mereka minum. Mereka pun tak boleh pegang. Even tak boleh pegang gelas. Ini Bani Israel kena pegang. Begitu hina mereka sebagaimana mereka hina Bani Israel. Allah Ta'ala tunjuk. Kata Allah kami tunjuk semua mukjizat pada Fir'aun. Fakaz wa aba. Tetap dia mendustakan dan enggan. Qala ajik tanah. Kemudian bagaimana kata-kata Fir'aun kepada Musa. Bagaimana kita sebut semalam. Bila Fir'aun tak mampu mengalahkan setiap hujah, baik hujah mukjizat yang nampak dengan tanda-tanda tadi, ataupun dengan akli, dengan akal, maka Fir'aun mula melabel Nabi Allah Musa. Dia kata, hey Musa, mu ni sebenarnya ahli sihir. <tik> Qala ajitana litukhrijana min ardina bisihrika ya Musa. Wahai Musa, apakah kamu datang untuk menjadi merebut kuasa, nak ambil kuasa? Lalu nak halau kami keluar daripada negara kami dengan ilmu sihir. Maka mereka gelar Nabi Allah Musa AS. Sebab, saya katakan setiap zaman, dia mesti ada satu label yang menjadi kawangan jijik. Kalau zaman kita, kita kata label apa pun, jenayah ke apa, ada label. Amerika bina lawan orang Islam, supaya tak nampak macam lawan orang Islam, dia letak label namanya teroris. Dulu mana ada kita dengar label teroris? Dan sebelum tu, kawan-kawan pernah dengar label teroris? Kita tak dengar kita mungkin dengar label ekstremis. Ekstrem sikit ni, syadid. Atau kita dengar ni agak usuli atau disebut fundamental. Ini sebagai fundamental maksudnya padang pasir lah. Disebut padang pasir. Ini kolok-kolok. Ke zaman kuno. Ini ajaran kuno. Ajaran kolok. Agak-agak tak laku yang tu. Ini ekstrem. Tak laku juga ekstrem. Ganas teroris. Akhirnya benda tu kalimah tu berjaya untuk satu waktu. Teroris. Akhirnya negara Islam tolong orang kafir untuk hancurkan negara Islam Atau nama teroris. Ditangkap ulama juga atas nama teroris. Amerika launching dia punya label tadi. Maka negara-negara lain yang agak tak selesa dengan ulama-ulama mereka yang menegur. Ditangkap dan akhtarnya teroris juga. Sebagai teroris. Setiap zaman ada label dia. Setiap zaman ada benda yang akan diberikan label untuk dibenci yang mudah untuk di dibenci oleh orang awam. Kerana orang awam ni tuan-tuan sekalian dia tak tak banyak waktu nak layan hujah-hujah. Dia dengar label je. Okey, okey label bagi dia. Maka Firaun cuba warwakan label Musa ni ada sihir. Walau mereka tahu Nabi Allah Musa tidak pernah terlibat dengan ilmu dan tak pernah belajar ilmu Firaun pun tahu sebab Musa membesar dalam istana Firaun. Dan mereka juga tahu sihir cuma terkenal di Mesir, tidak terkenal di Madian. Madian itu kota perniagaan, bukan kota ahli sihir. Mesir memang kota ahli sihir sampai hari ini. Sampai hari ini tuan-tuan di Mesir memang terkenal ilmu sihir. Ilmu pawang, ilmu bomo. Kita ingat orang Melayu dah power, dah bomo. Orang Mesir lagi power. Bomo dia, lagi teruk. Kita tengok orang yang tuk, -tuk pawang, tuk-tuk bomo di sana macam hebat. Dia orang lagi teruk. Dia orang punya tradisi zaman lama sihir mereka, sihir lama. Sampai hari ni ramai penyihir sihir, penyihir penyihir dari Mesir keluar untuk buat pertunjukan dalam TikTok dan sekian-sekian. Mereka terkenal dengan sejarah panjang ahli sihir sampai hari ni, mentera-mentera mereka. Maka Musa AS tak pernah terbukti, Firaun pun tahu di istana dia belajar sihir. Dan waktu dia menghilangkan diri dan tempoh puluhan tahun di Madian, mereka pun tahu Madian bukan mengeluarkan ahli sihir. Ahli sihir dikeluarkan oleh negara Mesir. Tiba-tiba dituduh Mes Nabi Allah Musa buat sihir. Maka dituduh buat sihir, dia kena buktikan tuduhan tu. Maka kata Firaun, "Falanatiyannaka, kami akan bawa kepada kamu." Bisihri mithli, ilmu sihir macam kamu bawa. Kata Firaun, "Faj'al bainaka." Baik, kamu tetapkan bagi kami mauidan satu waktu, satu tempoh, la nukhlifuhu, kami tak akan memungkirinya, Nahnu wala anta kamu juga tak memungkirnya Firaun um kata gini Musa. Ni aku kira ni kamu bawa sihir lah. Aku akan lawan cara sihir. Pada apa yang Musa bawa itu mengajar Firaun um berfikir. Dia dah tak nak fikir, dia fokus pada sihir. Mu bawa sihir, aku juga akan bawa ahli sihir. Baik Musa, kamu tetapkan tempat mana, tempat tu biar tengah-tengah, aku senang pergi, kamu pun senang pergi. La nukhlifu nahnu wala anta makanan suara aku dan kamu sama-sama boleh berada di tempat itu. Fir'aun minta Musa tetapkan makanan suar. Tempat yang sesuai. Tempat yang munasabah. Lalu kata Musa. Dia minta Musa tetapkan. Sebab apa? Sebab dia tahu Musa macam tak tahu tentang Mesir. Fir'aun tahu semua tentang negara Mesir. Dia lupa bahawa Nabi Allah Musa ini seorang Nabi yang cerdik. Dia tahu waktu mana paling sesuai untuk bertembung dengan Firaun. Dia kata apa? ma'idukum. baik janji kita, Yaumuz Zinah, hari pesta dan perayaan yang semua rakyat keluar. Kenapa Nabi Allah Musa memilih hari pesta yang disebut hari Nairus? Nairus itu sambutan bagi agama Firaun. Firaun menjadikan bagi rakyatnya satu hari untuk merayakan perayaan ya, kerana setiap agama ada perayaan. Nabi SAW menyatakan bahawa setiap agama itu mesti ada perayaan yang dibuat. Dia akan buat perayaan. Ini. Maka Fir'aun dibuat perayaan namanya Nairus. Yang sampai hari ini dia menyambutnya Nairus. Hari Nairus. Hari Fir'aun. Hari itu semua orang akan pakai lawa, comel. Banyaklah kedai-kedai. Semua. Hari pesta kegembiraan. Lalu Musa kata baik kita bertemu pada hari perayaan. Wa an nasu pada waktu duha. Pertama Musa AS pilih waktu perayaan supaya kebenaran diketahui oleh semua rakyat. Yang kedua dipilih waktu duha. Kerana waktu duha ni waktu jelas nampak kebenaran. Pilih malam-malam kan tak nampak pula. Pilih waktu duha. Dan setengah ulama kata kerana waktu duha waktu di mana lemahnya sihir. Sihir lemah. Sihir ni dia kuat waktu malam. Orang tak sihir orang tengah-tengah tengah-tengah hari macam tu. Orang Melayu panggil, orang kampung yang panggil tengah garah macam tu orang tak. Sihir orang tengah garah gitu. Maksudnya tengah-tengah hari waktu duha, sihir tak menjadi. Tapi sihir dia akan berkesan selepas asar sehingga malam. Malam. Betul malam. Itu orang kena rasuk tu. Dia start mana asar sampai malam. Malam dia buat lah. Dia mula kena rasuk. Siang-siang tak sibuk kerja. Jin pun tahu dia kerja. Tak payah kacau lah kerja. Dia mari lepas asar, start. Ah ha, mulalah. Nak rasuk lah, nak itulah. Atak mula berbunyi lah. Orang main guli lah. Ada bunyi berlaku tu. Waktu tu ada ha, bunyi. Tak bunyi. Tak ada. Eh, mari waktu-waktu malang mula kita. Kena pula duduk seorang. Pintu tertutup tutup sendiri. Sebab angin pun. Oh ni. Pelesik lah ni. Kita ni. Dia waktu malang waktu kita takut. Sebab tu siang kalau bunyi apa-apa pun kita tak peduli. Cuba siang-siang hari -siang bunyi. atak atas bumbung. Kita dengan cepat kata burunglah lah benda lah. Tapi kalau malang je siang bunyi bang. Ini. Ada benda tak kena rumah kita ni. Rumah kita ni keras ni. Ha, dia mula kata rumah keras lah. Rumah keras. Kawasan keras. Gangguan banyak. Orang kita ni. Ya memang Shelton. Setan pertama dia tak kuat. Atau jin dia tak kuat. Kalau dia kuat, dia lah yang jadi khalifah atas muka bumi ni. Yang kuatnya manusia. Tetapi setan ni dia tahu waktu kita lemah. Dia tak kuat tapi dia tahu waktu kita lemah. Bila waktu lemah? Malam. Sebab itu disyariatkan yang mulai. Biar malam kita kuat. Malam kita lemah. Baru kuliah sikit dah nak tidur. Malam, lemah. Nah, masa itulah syaitan senang nak masuk. Syaitan senang nak masuk. Malam, kita masuk sebelah-dubelah mula rasa takut. bulu roma pun naik. Kemari takut. Satu-dua pagi lagi takut. Maka Nabi Allah Musa memilih waktu doha. Antara hikmah ni kata ulama, sehari waktu tu tak kuat. Tapi dalam penafsiran ini disebut, dia pilih waktu duha supaya jelas kebenaran. Waktu duha kan mata kita nak nampak terang semua tempat tu. Waktu orang pun tengah semangat nak tengok persembahan ni. Tengah semangat. Kan ke petang dah lemah semangat dah. Dah banyak kerja pula nak buat. Musa AS pandai pilih tempat dan pandai pilih waktu. Ini kebijaksanaan yang Allah beri pada Musa. Supaya kebenaran itu tak perlu Musa syarah banyak-banyak. Rakyat boleh menilai. Netizen waktu itu boleh menilai. Fir'aun um bukan Tuhan. Poin penting ialah Fir'aun bukan Tuhan. Itu poin penting. Nak merobohkan ideologi ini, nak merobohkan akidah ini, Fir'aun bukan Tuhan. Yang lain-lain dia akan menyusul dengan cepat. Dengan mudah. Maka oleh kerana Musa dituduh sebagai ahli sihir dan Fir'aun mencabar untuk, untuk lawang sihir, maka Musa AS bukan keinginannya mengalahkan ahli sihir. Bukan itu tujuan diutuskan. Tujuannya ialah untuk mengalahkan Fir'aun. Mereka kerana sihir menjadi benteng pada Fir'aun. Maka tak apa. Kita guna benteng ini untuk merobohkan keeguan Fir'aun. Maka ini waktu yang dipilih oleh Nabi Musa yang menunjukkan kebijaksanaan dan hikmah bagaimana Nabi Allah Musa melawan sihir. Dan bila mana kita baca sejarah, memang Nabi Musa yang pertama menentang ahli sihir. Dan ini akan menjadi pedoman kepada semua orang bagaimana cara nak lawan sihir. Kerana Musa AS, Nabi pertama yang lawan sihir berhadapan dengan tukang sihir yang pelbagai. Okay, jadi pedoman pada kita berkait dengan waktunya, berkait dengan bagaimana cara. Wallahu a'lam. Assalamualaikum.